TV KPM membawaku terbang ke taman-taman pengetahuan paling menawan, melintasi waktu dan peristiwa berbagi cerita cinta, menyapa semua tokoh yang ingin kujumpai sambil bermain di lengkung pelangi. Puisi dia memang terbaik. Siapa tulis ni? Abdul Rahman Faiz. Aku ini puisi cinta. Assalamualaikum Akmal. Waalaikumsalam Puan. Wah, membaca sampai tak nampak saya lalu di depan ya. Minta maaf Puan, muka apa? Saya cukup tertarik dengan petikan daripada puisi Aku Ini Puisi Cinta. Sebab orang kata apabila kita membaca ni, ia juga merupakan salah satu terapi dan menambahkan ilmu pengetahuan, dan juga merupakan salah satu jabatan ilmu, dan juga merupakan banyaklah. Dah penat dah cikgu dengar Akmal ni baca. Bagus ya. Yeah. Sebenarnya membaca ni banyak sangat ya ilmu pengetahuan yang kita peroleh. Ya, tadi Puan ada cakap cikgu ya? Ya, betul. Cikgu siapa ni? Ish. Akmal ni nak kena cubik ni sebab tak kenal ni Cikgu Zainab lah. Cikgu Zainab? Kau nak tahu siapakah Cikgu Zainab ni? Jom kita tengok profil guru kali ini. Cikgu Zainab, yang menetap di Damansara tu. Assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat datang ke Menengah Atas bersama dengan murid yang paling pintar, iaitu Akmal Nazri. Saya pasti murid-murid dah tahu dah kan siapakah guru yang akan mengajar kita semua bagi mata pelajaran Bahasa Melayu. Inilah dia, kita bersama dengan Cikgu Zainab. Apa khabar Cikgu Zainab? Alhamdulillah baik. Akmal, apa khabar? Saya gembira dan agak tertanya-tanya. Kenapa Cikgu Zainab peluk buku tu? Hari ni cikgu nak mengajar tentang buku, membaca. Itu sebab cikgu pegang buku. Itu dia. Yang mana bab yang kita nak belajar adalah bacalah dengan hatimu. Betul Cikgu Zainab? Ya, betul. Tapi sebelum itu cikgu, izinkan saya untuk memperkenalkan juru bahasa isyarat kita. Kita bersama dengan Cikgu Sandra Devi. Apa khabar Cikgu Sandra Devi? Sehat? Saya pasti Cikgu Sandra Devi, murid-murid di rumah juga pun dah bersiap sedia. Dan sebelum itu juga, katanya Cikgu Zainab membawa 4 orang anak murid untuk bersama-sama kita belajar di dalam Menengah Atas kali ini. Siapakah mereka Cikgu Zainab? Baiklah ya, cikgu perkenalkan murid-murid kesayangan cikgu ni ya. Okey, yang pertama Nur Amna Farisha ya. Okey, seterusnya di sebelah Amna Farisha, Syarifah Nadira. Okey. Okey, diikuti Nur Adania Putri. Okey. Dan akhirnya Hero Malaya satu-satunya. Hero Malaya? Ya, kawan Akmal hari ini iaitu Ilham Hadi. Okey, selamat datang murid-murid daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Utama Damansara 3 Petaling Jaya Selangor. Betul cikgu? Ya, betul. Baiklah, jadi saya pasti mereka juga pun turut bersedia. Jomlah kita mulakan kelas kita bersama dengan Cikgu Zainab di dalam mata pelajaran Bahasa Melayu. Silakan Cikgu Zainab. Baiklah ya. Okey, hari ini ya Akmal, seperti yang cikgu dah tunjuk kat sini, ya kita akan belajar Bahasa Melayu tingkatan 5 ya. Okey, temanya ialah citra bahasa dan sastra kita. Jadi kalau Akmal tengok apa kaitan buku ni ya, yang pertama memanglah ini buku teks Bahasa Melayu tingkatan 5. Jadi di dalam buku ni ada satu tajuk, bacalah dengan hatimu. Baca tu datangnya dari hati ya. Yep. Jadi di bawah tajuk bacalah dari hatimu ni, sebelum tu ya, kita tanya murid-murid kita, mereka ada tak buku teks Bahasa Melayu ni? Ada tak? Kalau ada, saya pasti murid-murid boleh tunjukkan kepada kita semua. Mana dia? Semua dah ada dah cikgu. Maknanya kawan kita dah bersedia untuk pembelajaran hari ni. Akmal je tak ada. Cikgu. Nak kena denda. Baiklah ya. Okey, dalam buku teks Bahasa Melayu tingkatan 5 ya, murid-murid sila buka halaman 184
5 ya. Okey, dah cikgu. Okey, baiklah ya. Di dalamnya ada tajuk, dua tajuk ya. Okay. Hari ini kita akan belajar dua tajuk iaitu dekat membaca kebangsaan. Baik. Diikuti tajuk yang kedua memupuk budaya membaca. Okey. Okey, apa yang Akmal faham ya dekat membaca kebangsaan? Ha, kalau dekat tu orang kata kadang-kadang 10 tahun. Wah, pandai. Betul? Ya, betul. Alhamdulillah. Jadi berapa bintang saya, cikgu? Tak nak bagi. Tak nak bagi bintang ke Akmal sebab tak bawa buku hari ini. Oh, jadi, iyalah. Cikgu tak nak bagi bintang. Baiklah, ya. Dekad. Dekad itu merujuk 10 tahun. Membaca, membacalah kan? Ya, betul. So, kalau kemasaan tu pula apa kaitan dia? Haa lah, cikgu. Apa kaitannya dengan 10 tahun, dengan membaca, dengan kebangsaan pula? Kita tanya kawan-kawan kita. Boleh. Siapa tu, cikgu? Haa. Boleh kita tanya kawan-kawan kita siapa yang nak bagi pandangan tentang dekat membaca kemasaan. Okay. Tengok Nadira dah tak sabar dah angkat-angkat tangan dah. Ha, silakan Nadira. Dekat bermaksud 10 tahun, cikgu. Saya rasa dekat membaca kebangsaan ialah 10 tahun membaca. 10 tahun membaca. Jawapannya macam sama je dengan saya, cikgu. Itulah. Siapa tiru siapa ni? Ya? Okey, jadi dekat membaca kebangsaan sebab apa 10 tahun? Nampak 2021 hingga 2030. Maknanya di sini program dekat membaca kebangsaan ini merupakan salah satu program Kementerian Pendidikan Malaysia untuk menggalakkan rakyat Malaysia membaca. Bermula dari seawal sekolah rendah. No. Wah, no. Bukan. Ha. Dari selalu kita mula belajar bila? 6 tahun, 5 tahun. 5 tahun tu. Oh. Seawal usia 4 tahunlah sekarang kalau kita tengok kan, kita dah diajar dengan perkataan-perkataan yang mudah. Yep. Kemudian dia akan berterusan sehinggalah menutup mata. Ya, sehinggalah. Ya, betul kan? Maksudnya kita kena membaca demi ilmu tadi. Betul. Jadi, bacalah dengan hati. Kerana yang itulah lahirnya ilmu, perasaan yang tenang. Kata tadi Akmal, meredakan stres. Pandai cakap. Cakap tapi tak buat kan? Itulah. Macam bila baca buku tu, cikgu suruh baca stres. Lagi stres. Tak adalah, cikgu. Tak adalah kan? Maksud dia membaca, kita kena positif. Betul. Membaca ni banyak ilmu pengetahuan. Jadi, jadi di sinilah kita akan belajar tentang dekat. Ada tak lagi pandangan kawan kita ya? Mungkin ada beberapa. Sini, cikgu. Okey, silakan. Bagi saya, dekat membaca kebangsaan ialah program menjadikan Malaysia negara membaca menjelang 2030, cikgu. Ui, kenapa jawapan dia lain daripada yang lain, cikgu? Ya, maksud dia, bagus ya Adania, jadi itulah maksud dia menjadi Malaysia membaca 2030. Wah. Jadi inilah pengenalan tentang dekat membaca kebangsaan. Jadi Akmal, kita bagi peluang kat murid-murid kita sebab tadi cikgu dah minta mereka buka muka surat 184-85. Maka kita bagi peluang mereka membaca terlebih dahulu. Boleh? Boleh. Okey. Jadi mereka ini akan baca kan? Petikkan apa yang ada pada halaman muka surat 184 dan 185. Jadi kita nak minta murid tersebut untuk membacakan ke Cikgu Zainab? Ya. Yeah. Okey, siapa murid itu boleh angkat tangan? Tak ada. Diorang kena membaca senyap baru mereka mengetahui. Sebab sebenarnya Akmal, proses membaca ni kita ada dua. Satu bacaan secara mekanis iaitu baca kuat. Macam Akmal tadilah baca sekuat-kuat alam kan? Itu bacaan secara mekanis. Dan satu lagi bacaan secara mentali. Bacaan secara mentalis ni ialah bacaan yang seperti yang cikgu minta murid-murid baca. Baca, senyap, hayati apa yang terkandung dalam bahan bacaan tersebut. Ya, itu dia cikgu. Yang seterusnya, memupuk budaya membaca. Ya, hari ini kita akan belajar apakah dia memupuk budaya membaca tu. Kepentingan membaca kepada setiap kelompok masyarakat. Dari seawal tadika sehinggalah sepanjang hayat, sepanjang kita bernafas di bumi ini. Betul tu, cikgu. Okey, kita boleh pergi ke slide seterusnya, cikgu.
Tak nak. Tak nak? Saya nak pergi dalam segmen seterusnya. Oh, itu rahsia ya. Okey, cikgu nak simpan rahsia dulu. Maksudnya cikgu nak pergi rehat dulu dah ke ni cikgu? Ya, betul. Itu sebenarnya. Waktu rehat kita dera murid-murid kita untuk membaca. Bukan dera, maksud cikgu memberikan tugasan. Bagus saja je saya nak uji Akmal ni sebab nakal sangat. Baiklah murid-murid, kita nak berhenti rehat dulu. Kepada anda semua, jangan ke mana-mana. Selepas ini banyak lagi perkara-perkara yang Cikgu Zainab akan kongsikan kepada anda semua semuanya di dalam Menengah Atas. KPM. Oi, menariknya di halaman 144 dan juga 185 ni. Ha, masih lagi menyaksikan Menengah Atas bersama dengan saya Akmal Nazir. Jadi macam mana murid-murid? Adakah anda semua sudah membaca apa yang Cikgu Zainab katakan tadi di halaman muka surat 144 dan 185? Kalau dah semua, angguk. Ha, yang ini pun angguk juga dalam talian tak, ni. Kalau dah baca, minta mereka tunjukkan. Okey, kalau dah baca, tunjukkan. Ha, isyarat tu. Isyarat ada tak? Warna hijau dah ready, dah bersedia ya. Okey, itu dia. Saya pasti mereka pun dah baca dan mereka juga pun dah bersedia dah untuk nak tahu apa lagi yang Cikgu Zainab bakal kongsikan kepada kita semua di dalam bab membacalah dengan hatimu. Wah, silakan cikgu. Baiklah ya, cikgu teruskan ya. Tadi murid-murid kita telah memberi ya maksud dekat membaca kebangsaan. Ya. Dan Akmal pun siap dah bagi definisi dekat bahasa kebangsaan, iaitu yang merangkumi 10 tahun membaca. 10 tahun Malaysia membaca. Ya. Jadi kita nak tanya murid kita ni, apakah dia dekat membaca kebangsaan? Lebih orang kata dia punya lebih terperinci. Tadi hanya maksud secara, orang kata secara ringkas sahaja. Betul. Okay. Kita tanya murid-murid kita. Okey. Siapa yang nak bagi pandangan ya? Okey, boleh angkat tangan dulu. Saya nak cuba cikgu. Silakan. Irfan. Okey. Bertujuan untuk menyemarakkan literasi membaca dalam kalangan rakyat negara ini cikgu. Bagus ya. Oh. Menggalakkan literasi membaca dalam kalangan rakyat Malaysia. Okey, ada tak lagi pandangan yang lain? Kita tanya kawan-kawan kita ya, Kemal. Baik, silakan. Ya, silakan Amna. Saya setuju dengan Ilhan cikgu. Rakyat Malaysia memang kurang membaca. Saya ada membaca artikel yang cikgu berikan ini. Perpustakaan Negara Malaysia telah membuat kajian profil rakyat Malaysia. Rakyat negara kita ketinggalan berbanding rakyat negara maju yang lain seperti Jepun cikgu. Ya, betul. Jadi tadi murid-murid kita dah minta mereka membaca dalam halaman tersebut. Betul. Mereka jumpa ya, kajian menunjukkan bahawa rakyat negara kita ni kurang membaca berbanding rakyat negara maju. Ya. Cuba kita tanya pandangan yang lain. Okey, siapa nak berikan pandangan? Ya, Adania, silakan. Pada tahun 2005, setiap rakyat Malaysia membaca purata 2 naskah buku setahun. Manakala kajian interim 2014 pula menunjukkan bahawa rakyat Malaysia membaca sebanyak 15 naskah buku setahun. Bagus. Ada tak penambahan di situ? Ada juga tu cikgu. Penambahan daripada 2005 ke 2015 kan? Ya. Yang mana ada penambahan bilangan buku yang dibaca. Jadi ini yang positifnya ya. Dan ada tak lagi? Mungkin ada seorang lagi kawan kita yang belum berikan pandangan ya. Ya, Nadira. Nadira ada senyum dah tu. Cikgu, kita ada mempunyai satu slogan. Iaitu tanda pagar Malaysia membaca. Ya, dia berkaitan dengan dekat membaca kebangsaan ini. Kementerian dia ada slogan dia yang tersendiri. Iaitu Malaysia membaca. Malaysia membaca. Ya, Malaysia ni merujuk rakyat Malaysia tanpa mengira kaum, betul, bangsa, umur seperti yang kita ada sebutkan tadi ya. Jadi inilah dia dekat membaca kebangsaan, iaitu mewujudkan ya Malaysia sebagai negara membaca dan bangsa Malaysia yang berilmu dan bertaraf dunia menjelang
tahun 2030. Maknanya ada berapa tahun lagi Akmal? Kita lebih masih ada lagi dalam 7 tahun cikgu. Ya, sekarang kita tahun 2023. Dan tahap pencapaian ya, pembacaan rakyat Malaysia yang aktif membaca meningkat kepada 25% daripada jumlah penduduk pada 5 tahun pelaksanaannya. Maksudnya daripada 10 tahun tadi, 5 tahun pelaksanaan, ada peningkatan ya, membaca dalam kalangan rakyat Malaysia. Itu sudah bagus. Ya, itu sudah bagus. Dan tadi ada Nadira sebut pasal slogan. Jadi, Malaysia membaca. Di sini merujuk bahawa pembacaan bukan murid sekolah je. Jangan ingat, membaca, awak budak sekolah, awak kena baca. Tidak. Maksudnya di sini membaca tu ada kelompok sasaran dia juga. Okey, jom kita tengok seterusnya. Siapakah kelompok sasaran? Yang baru saya cikgu sebutkan tadi. Apa dia? Kelompok sasaran. Siapakah golongan itu? Kita tanya kawan-kawan kita lah. Jom. Jom. Siapakah kelompok sasarannya? Amna, silakan. Saya nak cuba cikgu. Ya, Amna, silakan. Sudah pasti murid-murid sekolah dari darjah 1 hingga tingkatan 5. Menyasarkan sudah pastilah murid sekolah darjah 1 hingga tingkatan 5. Malah kalau kita tengok dalam subjek bahasa kan ada apa orang kata kemahiran membaca. Baiklah, kita tanya lagi kawan kita, siapa lagi kelompok sasarannya ya? Ya. Ya, Ilhan. Saya. Silakan. Tanya saya. Bukankah program membaca tak awal 5 tahun cikgu? Sebab seingat saya, sewaktu tadi kan lagi saya belum diajar membaca perkataan-perkataan yang mudah. Betul ke Akmal? Betul cikgu. Seperti dua suku kata. Suka makan. Nampak? Itulah di peringkat tadika kan? Baiklah, ada tak lagi kelompok manakah lagi yang disasarkan? Siapa nak cuba? Ya, Nadira. Saya setuju dengan Ilhan cikgu. Pada pandangan saya, golongan belia juga perlu mengamalkan budaya membaca. Bagus. Betul? Saya setuju. Lagi siapa lagi? Abang Akmal tahu ke? Tambahan pula kan? Ada ni ada tambahan. Okey. Bagi saya, kumpulan sasaran ialah semua rakyat Malaysia sama ada golongan kanak-kanak tadika hinggalah golongan tua termasuk golongan yang bekerja. Jadi itulah sebenarnya kelompok sasaran. Itu yang dikatakan Malaysia membaca tadi ya. Merangkumi semua rakyat Malaysia dari prasekolah, kalau tengok dekat situ, sekolah rendah, sekolah menengah, pelajar universiti, masyarakat umum. Okey, golongan penjawat awam dan akhir sekali golongan belia. Jadi apakah ya pelaksanaan, bagaimana pelaksanaan yang di rancang oleh pihak kementerian? Dia ada cara dia. Jadi kita tanya kawan-kawan kita ni ya. Saya pasti mereka tahu. Ya, kan, mestilah cikgu tahu, dah study kan tadi, dah apa ulang kaji. Ulang kaji. Siapa nak jawab tu? Ya, Ilhan. Saya cuba ya cikgu. Okey. Pada sekolah, pentinglah pendekatan yang asas. Betul kan cikgu? Lagipun waktu ini murid masih dalam peringkat mengenal huruf. Saya suka intonasi Ilhan ni cikgu. Betul kan cikgu? Kalau nak tahu, kita berhenti rehat dulu. Contohlah cikgu. Jangan, saya bila cikgu belum habis ajar lagi, jangan rehat lagi. Okey. Baiklah, kita tanya orang lain. Ilhan ni dia ingat waktu tadika je. Itu yang istimewa Ilhan. Okey, ada orang lain. Okey. Baik, Amna, silakan. Cikgu, saya nak berikan pandangan juga. Okey. Ya, silakan Amna. Apabila umur seseorang itu meningkat, sudah tentu teknik dan proses pembacaan akan meningkat. Betul kan cikgu? Pada tahap sekolah menengah, misalnya murid membaca dan melalui pembacaan, mereka dirangsang untuk berfikir secara kritis dan kreatif. Jawapan betul. Dia memang saya suka cikgu. Okey, kalau macam ni saya nak bagi bintang lah ke Amna. Boleh cikgu. Bagi bintang, satu bintang untuk Amna. Bagus ya. Ilhan tadi ada dapat Ilhan juga? Ilhan tadi, saya bagilah dia, walaupun dia bercakap tentang tadika, tetapi dia ada dia punya isinya. Isinya di situ. Jadi satu untuk Ilhan, satu untuk Amna ya. Okey, sambil-sambil jadi saya berikan ganjaran ni cikgu, mungkin kita boleh teruskan juga. Ya, boleh. Okey. Jadi di sini ya, itu ialah kelompok sasaran dan pelaksanaannya. Maksud dia di sini ya, kalau murid itu berada pada peringkat yang lebih tinggi, maka pembacaannya dah lebih ke arah
sesuatu yang kreatif dan kritis ya. Jadi kita tanya lagi kawan kita. Bagaimana dengan golongan yang atas lagi, belia? Golongan pekerja, siapa nak bagi pandangan? Saya, cikgu. Ya, okay, silakan Adania. Sekiranya seseorang berada pada tahap yang lebih tinggi, contohnya alam pekerjaan, sudah tentu pembacaan akan membantu mereka lebih aktif dan inovatif dalam menyumbang idea untuk kemajuan syarikat. Tengok, kalau kita bekerja, kena membaca. Betul, cikgu. Ya, bukan baca... Orang kata baca kosong. Bahan picisan. Tetapi membaca untuk kita boleh menyumbang idea untuk kemajuan syarikat. Saya nak bagi 2 bintang untuk Adania. Oh, dia 2 cikgu eh? Ya. Okay, tak boleh. Ada pilih kasih sebab sebenarnya Adania memberi jawapan yang lebih, Pong kata. Di luar kotak. Ya, boleh. Betul ya. Baiklah ya, Nadira tak sabar lagi. Dia tak ada bintang lagi. Nadira ada pandangan, Nadira? Silakan. Ada cikgu. Okey, silakan. Bagi saya, cikgu, amalan membaca ini sepatutnya dilakukan sepanjang hayat, iaitu selagi hayat dikandung badan. Betul kan, cikgu? Ya, betul. Maksud dia selagi kita bernafas di muka bumi ini, selagi itulah kita membaca demi ilmu. Ya. 1 bintang untuk Nadira. Ya. Okey, jadi kalau tengok dekat sini, ya, inilah pelaksanaan. Ya. Mengikut kelompok sasaran tadi ya, dari peringkat rendah sehinggalah peringkat yang lebih berusia. Jadi kalau kita tengok dekat sini ya, membaca tadi, bila bertambah je usia seseorang maka tahap pembacaan dia akan lebih meningkat ya, sesuai dengan usia. Dan biasanya kalau warga emas pula, mereka membaca untuk pengetahuan lah kan? Ya. Untuk mengurangkan stres sebenarnya. Okey, seterusnya. Saya nak pergi. Apakah aktiviti-aktiviti yang boleh dilakukan? Tadi ialah cara pelaksanaan kan? Betul. Sekarang kita nak lihat apa aktiviti yang boleh dilakukan untuk menggalakkan masyarakat Malaysia membaca. Ya, apa kita, antaranya cikgu? Tanya kawan-kawan kita. Siapa nak bintang? Angkat tangan. Ya, okay. Amna. Saya nak cuba cikgu. Ya, silakan Amna. Antara aktiviti yang dapat dilakukan ialah mengadakan pelbagai program membaca di seluruh negara. Contohnya pusat sumber sekolah memperkasakan program NILAM. Bagus ya. Maksud dia sekolah memperkasakan program NILAM. Satu bintang untuk Amna. Ada tak jawapan lain ya? Ya, silakan Ilham. Baik, betul pandangan Amna tu cikgu. Pihak sekolah hendaklah mengadakan kempen membaca dan program NILAM yang dapat menarik minat murid membaca. Kerana murid yang membaca melalui tahap-tahap tertentu akan menerima siswa peringkat sekolah, daerah, negeri dan kebangsaan. Ya, pembacaan ya. Di sini ya, pihak sekolah dengan kementerian punya cadangan iaitu NILAM. NILAM ni ialah satu inisiatif galakan kepada murid membaca, di mana ganjaran yang diperoleh oleh murid ialah sijil. Malah ada dalam kalangan murid yang telah dinobatkan sebagai tokoh NILAM peringkat negeri dan kebangsaan. Bagus. 1 bintang untuk Ilham juga ya. Okay. Seterusnya ada lagi cadangan yang lain? Cikgu. Ya, Adania, silakan. Dia panggil macam ni. Pandangan juga? Boleh. Terkejut saya, cikgu. Macam jauh sangat kita ni kan? Okey. Apabila umur seseorang itu meningkat, sudah tentu teknik dan proses pembacaan akan meningkat. Betul kan, cikgu? Betul. Ya, betul. Jadi, apa aktivitinya? Pada tahap sekolah menengah, misalnya murid membaca dan melalui pembacaan mereka dirangsang untuk berfikir secara krisis dan kreatif. Ya, tapi Adania ni salah ni. Adania, cek balik Adania. Salah. Saya tanya aktiviti Adania, bukan lagi yang program mengapa membaca. Jadi aktiviti yang boleh dijalankan contohnya pihak sekolah, ibu bapa, ya. No, tiada bintang untuk Adania. Okey, Nadira ada jawapan yang lain? Ada cikgu. Ibu bapa.
Ibu bapa juga hendaklah membaca dan menjadi suri teladan kepada anak-anak. Malah kempen membaca juga kepada golongan kelainan upaya, gelandangan, warga emas dan lain-lain. Ya, yeah, betul. Oh. Maksudnya di sini aktiviti itu dijalankan ya. Yeah. Jadi kempen membaca bukan sahaja kepada golongan yang berada di sekolah, tetapi golongan gelandangan pun ya, orang kurang upaya turut ya kita anjurkan kempen agar mereka boleh membaca. Okey, jadi inilah antara aktiviti-aktiviti ya yang tadi saya dah tunjuk pelaksanaan dia ya. Betul. Jadi kalau kita tengok di sini kepelbagaian program membaca ya, kemudian pembangunan prasarana dan aktiviti membaca, juga pesta buku. Akmal pernah pergi pesta buku? Saya setiap tahun cikgu menantikan pesta buku itu. Ya, dan yang paling ya orang tunggu-tunggu iaitu di PWTC kan. Yeah. Seterusnya ya, pesta buku ni destinasi pembukuan masyarakat. Dan seterusnya kalau kita tengok lagi, ya pembangunan pembacaan untuk golongan remaja dan kanak-kanak ya. Dan dekat sini kalau Akmal tengok ya, capaian digital atau e-buku pada masa kini ya, pada masa sekarang orang tidak lagi membaca buku secara fizikal macam hari ini yang kita bawa, tetapi orang hanya buka telefon pintar ya macam ni ya. Jadi boleh baca berita hanya di hujung jari. Dan kalau di sini kita tengok pendidikan sepanjang hayat yang tadi saya sebutkan tadi, sampai akhir usia kita kena membaca. Jadi itulah ya aktiviti-aktiviti yang yang dikongsi oleh kawan-kawan kita tadi ya. Mungkin kita boleh bacakan lagi sekali, ada kempen membaca di sekolah seperti Nilam kan cikgu, program 10 minit membaca. Ya, betul. Kita juga ada apa tu cikgu? Kempen membaca di rumah. Tadi ada kawan kita Nadira. Kenapa Nadira tak diberikan bintang ya? Dia bagi tahu tadi ibu bapa sebagai suri teladan. Jadi cikgu nak bagi bintang kepada Nadira. Maaf ya Nadira, cikgu lupa. Bukan salah cikgu, salah saya cikgu. Saya alpa cikgu. Okey, tak apa. Okey. Baiklah ya, kemudian kempen membaca tadi kepada kumpulan orang kelainan upaya, gelandangan juga warga emas. Kemudian kalau kita lihat ya, pada hari ini ada pasar buku, lorong e-buku, Akademi Kota Buku. Ini antara aktiviti-aktiviti ya. Kemudian adanya muzium bahasa dan persuratan Melayu juga turut disediakan. Kemudian tadi kita ada sebut berkaitan dengan pesta buku peringkat dari bawah sampai ke atas. Cuba tanya kawan kita, ada tak yang pernah pergi pesta buku? Ya. Ada yang pernah pergi pesta buku? Amna dah angkat tangan ya. Ya Amna, silakan. Awak ada pengalaman ya? Baru-baru ini saya bersama-sama pengawas pusat sumber yang lain telah mengunjungi pesta buku Dewan di Dewan Shah Alam cikgu. Banyak buku di sana dan saya telah membeli beberapa buah buku. Oh, dia tak ajak kita cikgu pergi. Dia tak nak ajak Akmal. Okey. Dia nak ajak cikgu je. Yeah, memang sekolah akan menganjurkan antaranya ya lawatan ke pesta buku. Betul. Inilah peluang untuk murid-murid membeli buku dengan harga yang rendah. Ataupun harga promosi kan? Ya, betul. Betul tu cikgu. Baik cikgu, apa yang saya dapat lihat, murid-murid cikgu ini memang cukup ceria dan juga memberikan respon yang terbaik cikgu kan? Ya, sama betul. Seperti cikgu Zainab juga. Sentiasa ceria. Yang sentiasa ceria. Baiklah, kita nak berhenti rehat dulu. Kepada anda semua, jangan ke mana-mana. Selepas ini, kita akan kembali dalam Menengah Atas. KPM. Buku yang ku baca selalu memberikan. Dah mulalah cikgu. Masa kita menyaksikan Menengah Atas bersama dengan saya yang membaca buku pada setiap tahun sebanyak 200 naskah. Ya, Akmal Nazri. Jadi, cikgu, kali ini apa pula cikgu nak kongsikan kepada kami semua? Silakan. Baiklah ya, Akmal, kita sambung cerita kita berkaitan dengan
membaca buku. Kalau tadi amalan membaca buku. Betul. Ya. Jadi hari ni, sekarang ni kita tengok apakah kepentingan membaca buku. Buku. Ya? Alright. Baiklah ya. Murid-murid tadi mereka dah dapatkan bahan. Cikgu dah minta mereka baca, mereka ulang kaji semua. Jadi apa yang murid-murid perlu buat ya? Cikgu ambil satu petikan daripada membaca tu ya. Okey. Memupuk budaya membaca ya murid-murid. Yep. Okey, cikgu nak murid-murid olah maklumat yang terkandung dalam petikan tadi ke dalam bentuk apa? Penulisan dan bahan grafik. Ya, jadi murid-murid kena kreatiflah di sini ya. Mereka kena olah maklumat tersebut. Baiklah ya, apakah maklumat tersebut? Jadi kita minta salah seorang murid kita untuk membaca maklumat ini. Okey, siapakah murid tersebut? Cikgu, saya nak baca. Yes. Boleh. Silakan Adania. Berdasarkan kajian interim tabiat membaca rakyat Malaysia 2014, didapati bahan bacaan pilihan rakyat Malaysia ialah majalah 62.8%, akhbar 61.2%, buku ilmiah 54.8%, novel dan fiksyen 47%, bahan dalam talian 46.4%, buku bukan fiksyen 29.9%, komik 25.3% dan jurnal 19.9%. Statistik ini menunjukkan bahawa anggapan masyarakat memilih bahan bacaan yang kurang nilai ilmiah adalah kurang tepat. Kajian ini menunjukkan bahawa kebanyakan rakyat Malaysia membaca bagi tujuan untuk menambahkan ilmu pengetahuan dan mengisi masa lapang. Bahan bacaan juga dipilih sebagai bahan hiburan bagi mendapatkan motivasi serta untuk tujuan pendidikan. Oleh itu, bolehlah dikatakan bahawa masyarakat kita berada di landasan yang betul jika diukur daripada jumlah dan jenis bahan bacaan. Dipetik daripada Memupuk Budaya Membaca, buku teks Bahasa Melayu Tingkatan 5, halaman 185. Okey, itu dia petikan tersebut. Terima kasih Adania, lajunya Adania baca. Dia kejar kereta api lah cikgu. Itulah ya. Okey, terima kasih Adania sekali lagi ya. Okey. Jadi apa, kita tanya, kalau Akmal lah, Akmal nampak daripada petikan ni, apa yang Akmal faham sebenarnya? Apa yang saya faham, kalau kita dapat lihat sebenarnya ianya mempunyai peningkatan cikgu setiap tahun kan. Kalau apa yang Adania ada sebutkan daripada petikan ini, yang mana rata-rata rakyat Malaysia mereka lebih memilih untuk membaca bahan bacaan seperti majalah berbanding dengan jurnal ataupun mungkin perkara komik kan, yang mana cikgu? Komik. Dan juga saya dapat lihat juga bahan dalam talian juga mempunyai peratus yang sangat tinggi cikgu. Baik. Jadi itulah sebenarnya ya. Yep. Pilihan masyarakat di Malaysia ya, kebanyakan mereka memilih majalah. Apa majalah. Kata kita tanya pandangan kawan-kawan kita pula. Boleh? Apa yang mereka faham dengan petikan ini? Siapa nak cuba? Ya, Nadira. Silakan Nadira. Daripada petikan ini saya nampak ia menunjukkan statistik pembacaan rakyat Malaysia. Baiklah. Okey, itu ada sahaja. Ada tak lagi? Ya, betul lah Nadira kan. Statistik pembacaan sebab ada peratus-peratus. Yep. Itulah merujuk kepada statistik. Betul. Ada tak lagi jawapan yang lain? Ya, Amna, silakan. Daripada petikan, saya dapati ramai rakyat Malaysia memilih membaca majalah. Jadi saya menjustifikasikan bahawa rakyat Malaysia suka membaca bahan ilmiah kerana kandungan majalah seperti Dewan Siswa dan Dewan Masyarakat berunsurkan ilmiah. Betul. Macam mana cikgu lagi sekali? Maksud dia di sisi Anna, Anna faham ya? Yeah. Dia menjustifikasikan betul. Peratus pemilihan bahan bacaan rakyat Malaysia ini yang mana rakyat Malaysia ni suka membaca majalah ya? Betul kan? Yep. Jadi dia suka membaca bahan ilmiah kerana majalah biasanya memuatkan bahan ilmiah. Yeah. Contohnya tadi Amna dah bagi Dewan Siswa, Dewan Masyarakat, Kosmik, ada lagi Pelita Bahasa dan sebagainya. Dua bintang untuk Amna. Dua bintang cikgu? Ya. Yeah. Okey, bagaimana kalau tadi Adania pun membaca petikan? Ish, Abang Akmal nak juga Adania dapat. Saya tanya cikgu. Boleh, Adania satu. Biasa sebab pembacaan ni kan, dia sebenarnya itu juga salah satu ya ujian ataupun PBD untuk murid.
Okey, kenapa tu cikgu? Kemahiran membaca. Oh, betul-betul. Sebab betul. Mereka diuji untuk kemahiran membaca. Okey, baik. Baiklah ya, untuk Amna kita bagi 2 bintang seterusnya. Ya. Okey. Apa lagi ya yang kalian faham ya dengan petikan ini? Ya, siapa nak bagi pandangan? Ilhan, silakan. Silakan, Ilhan. Saya setuju dengan Amna tadi tu cikgu. Statistik menunjukkan rakyat Malaysia kurang membaca komik, iaitu sebanyak 19.9% sahaja. Ya, betul ya. Jadi 1 bintang untuk Ilhan. Okay. Jadi ya, jadi di sini kalau kita tengok ya, rakyat Malaysia ni memilih bahan bacaan ilmiah. Okey. Tadi kan kalau Akmal tengok saya tunjukkan murid ni kena olah bahan ini kepada bentuk grafik dan bentuk penulisan. Betul. Apa kata kita bagi tugasan kepada mereka untuk sediakan, mengolah petikan ini. Okay. Siapa nak buat bahan grafik ya? Ha. Siapa angkat tangan? Okey. Okay. Ilhan dengan... Adania akan sediakan bahan dalam bentuk grafik. Okey, dan Amna dan Nadira akan sediakan bahan dalam bentuk penulisan. Okay. Jadi sebenarnya ini ialah salah satulah nak uji kefahaman murid-murid Akmal. Kalau kita tengok petikan macam ni, jenuh tak faham apa benda ni, apa benda ni, apa benda ni kan. Itulah sebab salah satu cara murid untuk mencatat nota sebenarnya daripada pembacaan. Ya, mencari kata-kata kunci di dalam petikan ini dan mengolahkan kepada bentuk grafik maupun bentuk penulisan supaya murid-murid itu dia lebih faham apa yang cuba disampaikan oleh petikan tersebut. Macamlah kita nak periksa kan, mesti ada buku nota nak catat semua kan. Selepas baca, mesti buat catatan. Betul. Okey. Dah siap ke belum? Dah siap ke? Dah siap ke belum? Okey, kita nak pergi ke bentuk grafik terlebih dahulu ataupun bentuk penulisan dulu, Cikgu Zainab? Bentuk grafik dulu, boleh tunjuk tak Adania dengan Ilham hasil kerja awak berdua? Jadi? Yang satu tu lain bentuknya dan lagi satu pun bentuknya agak berbeza juga, Cikgu kan? Jadi kalau Akmal tengok, Ilham dia buat dalam bentuk graf. Betul. Manakala Adania buat dalam bentuk jadual. Ya. Ya, jadi kalau Ilham lah, Ilham tengok kedua-dua ni, apa yang Ilham rasa lebih faham? Silakan. Ilham. Saya lebih faham yang saya buat ni, Cikgu. Ya, kom. Sebab? Sebab apa tu? Mungkin boleh terangkan? Dia, visually, dia boleh nampak lagi jelas. Sebab dia nampak kan lebih jelas. Itu sebab Ilham dia memilih cara macam ni. Dia nampak. Tengok kat situ. Majalah, akhbar. Dia punya carta tu lebih tinggi. Baik. Berbanding mungkin dengan... Mungkin Ilham boleh rapatkan carta anda itu kepada kamera. Dan kita dapat lihat, nampak tak cikgu? Beliau telah menunjukkan yang majalah tadi mempunyai berapa peratus sehinggalah ke jurnal. Betul cikgu? Ya, betul. Okay. Jadi senanglah kalau dia nak faham. Di sini dia dah boleh membuat justifikasi ya. Pembacaan mengikut apa jenis bahan bacaan tersebut. Jadi kita tanya Adania. Adania, boleh tunjukkan Adania punya? Okey, Adania dah tunjuk. Terima kasih Ilhan. Okey, kalau Akmal lah, saya? Antara yang Ilhan dengan Adania yang mana lebih mudah? Kalau saya cikgu, saya akan memilih cara Ilhan sebab mungkin saya lebih suka perkara-perkara yang bila dia nampak macam baba grafik-grafik gitu, saya lebih mudah untuk faham. Berbanding dengan bentuk penulisan maupun jadual. Selalunya jadual ini dia ke arah perbezaan kan cikgu? Ya, jadi kita tanya Adania. Okay. Adania memilih jadual ya Adania? Betul. Cikgu tunjuklah apa yang mereka dah pilih tadi ya. Adania ini memilih dia seperti ini. Mengapa ya Adania? Sebab bagi saya untuk faham dalam bentuk jadual lebih senang daripada macam Ilham buat tu. Okey, baik cikgu, kalau saya dapat lihat petikan ini merupakan adalah kajian interim tabiat membaca rakyat Malaysia pada tahun 2014. Dan kalau saya dapat lihat yang Ilham punya petikan ni agak berbeza sedikit, membaca rakyat Malaysia. Mungkin ada orang kata boleh buat pembetulan di situ. Ilham kan? Ilham ni ada kesalahan ejaan ya Ilham.
rakyat. Okay. Ya, betul kan ya Ilham nanti? Tapi tak apa. Orang kata apabila daripada kesilapan ini, murid itu akan ingat sampai bila, oh nak eja rakyat macam ni, bukan R-A-K-A-T. Ya Ilham. Kadang-kadang kan murid ni nak cepat, dia terlupa ya huruf yang sepatutnya. Baiklah ya, kita pergi yang bahagian penulisan pula. Baik. Okey, boleh tunjukkan bahagian penulisan. Satu yang macam karangan dan satu ni memberikan poin-poinnya, cikgu. Kita nak pergi yang mana satu dulu ni, cikgu? Minta Nadira bacakan dulu ya. Okey. Silakan Nadira. Saya menuliskan poin tentang faedah membaca, iaitu membaca dapat menambahkan ilmu pengetahuan, mengisi masa lapang, menjadi hiburan untuk motivasi dan tujuan pendidikan. Okey, itu poinnya. Poin dia yang dia ambil olah daripada maklumat tadi. Betul. Jadi faedah membaca tu ada empat sebenarnya. Tetapi ada murid yang kreatif. Yang mana dia menjadikannya bahan tadi diolah dalam bentuk puisi. Ada cikgu. Tengok, Amna telah menulis dalam bentuk puisi. Okey, boleh bacakan Amna? Amna boleh baca. Okey. Bertabur pacar tepi jeriji, dikutip tetamu lalu bersendang. Budaya membaca amalan terpuji, menambah ilmu membuka minda. Gitu. Gunung jati di Kuala Namu, gunung daik di Pulau Angsana. Masa diisi menimba ilmu, amalan baik budaya membaca. Buah ciku di kebun jiran, dipetik saudara bersama peria. Bacalah buku sebagai hiburan, hati gembira semua ceria. Pokok ciku di dusun mamu, dipetik raju saudara di Bogor. Baca buku, tingkatkan ilmu, pendidikan maju negara ke Sohor. Boleh tak kita bagi tepukan kepada Amna murid-murid semua? Tahniah. Cuma saya tertanya-tanya cikgu. Saya pasti Amna ni suka makan buah ciku kan? Ada pokok ciku, buah ciku. Sebab Akmal, bila kita menulis puisi, dia kena tahulah hukum penulisan tu. Betul. Jadi dia ada cara dia. Jadi inilah kekreativitian murid. Betul. Ya. Jadi sebenarnya murid boleh olah je maklumat dalam apa-apa bentuk sekalipun. Dan ini juga mengasah ya bakat penulisan mereka. Sungguh berpuitis Amna. Jadi sebenarnya apa yang ada dalam pantun ni? Samalah sebenarnya dengan apa yang ditulis oleh Nadira tadi. Nadira dia tulis dalam bentuk poin ataupun dalam bentuk ni lah, senanglah kan. Daripada bahan tadi terus saja tulis. Isi pertama, isi kedua, isi ketiga, isi keempat. Cuma Amna dia lebih kreatif apabila dia telah mengeluarkan ya hasil petikan tadi dalam bentuk pantun. Jadi di sini nampak membaca amalan terpuji. Menambah ilmu membuka minda. So menambah ilmu pengetahuan. Yang sini pula, masa diisi menimba ilmu, amalan baik budaya membaca. Mengisi masa lapang. Kemudian baca buku sebagai hiburan, hati gembira semua ceria. Dan akhir sekali, baca buku tingkatkan ilmu, pendidikan maju negara berkaitan dengan tujuan pendidikan. Jadi pantun ni kenapa cikgu baca dua je yang bawah? Sebab pantun dia ada pembayang dan maksud. Betul. Yang ciku-ciku semua tu tadi unsur alam yang biasanya menjadi pembayang kepada pantun. Kenapa buah ciku bukan durian kan? Itulah. Akmal lah kena bina pantun ada buah durian ya. Iya cikgu. Baik, itulah dia kita dapat melihat sebenarnya ada empat jenis kan bagaimana murid-murid ini mengolah cikgu. Seperti betul. Mana yang tadi saya pasti mungkin murid-murid lagi sekali boleh menunjukkan olahan anda daripada bentuk grafik mahupun penulisan. Jadi murid-murid yang menonton ini juga boleh memberikan inspirasi kepada mereka. Menarik juga kan kalau satu hari nanti kalau guru di sekolah mereka ini untuk membuat olah untuk mengolahkan daripada petikan, mereka dah dapat ilham dah. Ada yang apa
cikgu? Bentuk penulisan yang dilakukan oleh Nadira dan juga Amna. Dan juga bentuk grafik Puteri dan juga Ilhan. Betul. Jadi sebenarnya kalau murid boleh olah maklumat sebegini, mereka memang layaklah diberi bintang-bintang. Berapakah bintang-bintang? Kalau macam ni lah, cikgu memang akan bagi bintang yang berkelipan. Maksudnya dua bintang untuk setiap murid. Dan juga cikgu, saya nak boleh tak berikan tepukan kepada diri anda yang di dalam talian ini, sebab saya pasti ini merupakan satu perkara yang saya pasti ianya cukup indah apabila melakukan proses ini, kan? Betul. Satu kepuasan pada diri. Tepuk tangan. Baiklah, sambil mereka bertepuk tangan kegembiraan dan saya juga ingin memberikan ganjaran di papan ini, papan ganjaran ini. Murid-murid, kita nak berhenti rehat sekali lagi kepada anda semua. Jangan ke mana-mana, selepas ini banyak lagi perkara-perkara yang bakal dikongsikan oleh Cikgu Zainal. Semua selepas ini dalam Menengah Atas. Cikgu, bintang saya mana, cikgu? Baik, masih lagi menyaksikan Menengah Atas bersama dengan saya, Akmal Nazri. Ini, nampak tak? Ada warna lampu isyarat. Warna merah, hijau, kuning. Yang mana kalau warna hijau ni saya dapat lihat, saya faham. Warna kuning ni, saya tak pasti. Ataupun warna merah ni, saya tak faham lah cikgu. Ini apa pula kita nak buat ni cikgu? Ni sekarang ni saya dekat warna merah ni cikgu. Betul. Jadi sebenarnya Akmal, ini ialah lampu isyarat. Kalau kita berada di jalan raya kan, kita akan nampak lampu isyarat ni, kan? Kalau hijau kita jalan saja. Kalau merah mesti berhenti, kan? Betul. Jadi kalau kuning bersedia untuk berhenti. Jadi di sini murid-murid ni apabila mereka bila dalam sesi pembelajaran, inilah yang mereka gunakan untuk menunjukkan kefahaman mereka terhadap sesuatu ilmu yang disampaikan oleh guru. Baiklah, kita tanya murid-murid ya. Okey. Masing-masing ada lampu isyarat, betul? Okey, boleh angkatkan lampu isyarat ini? Sekarang cikgu nak satu saja lampu isyarat yang awak angkat merujuk kefahaman masing-masing. Okey. Adania. Baiklah ya. Jadi Akmal, kalau kita tengok murid-murid ni, hari ni dia faham. Betul. Maknanya kita boleh tanyalah, kan? Sebab semua angkat warna hijau, kan? Patut tadi Ilhan angkat warna merah. Okey, jadi kita tanya murid-murid mereka ya. Soalannya, ni cikgu nak bagi soalan ni ya. Wajar quiz. Quiz lah lebih kurang ya. Okey. Wajar atau tidak golongan remaja digalakkan membaca? Siapa nak jawab? Cikgu nak bagi bintang. Tengok Amna nak jawab, Adania nak jawab. Okey, kita bagi Adania dulu ya. Adania, silakan. Ada pendapat? Okey, bagi saya wajar. Kerana amalan membaca bagi masyarakat adalah merupakan satu jabatan kepada ilmu dan pengetahuan. Sebagai manusia, kita tumbuh dan berkembang seiring dengan usia dan kemampuan kita. Bagus. Saya bagi lampu hijau, cikgu. Baguslah tandanya. Bagus, Adania. Jadi selagi usia kita meningkat, memang kita kena membaca. Pembacaan tu tidak terhad hanya sampai tingkatan 5 sahaja. Jadi dua bintang cikgu bagi nanti untuk Adania. Okey, bagaimana pula dengan Amna tadi? Saya bagi peluang pada Amna untuk bagi pandangan. Berikan jawapan dalam pantun, silakan. Saya rasa amalan membaca ni wajar untuk dipupuk dalam kalangan remaja juga, sebab seseorang ni boleh jadi minda dia sihat sebab dia banyak ilmu, kan? Sebab dia baca buku banyak macam tu, rasa boleh tambah ilmu pengetahuan dia. Bagus ya. Minda yang sihat. Kalau kita tidak membaca, kita seperti katak di bawah tempurung. Kita tak akan tahu apa-apa ya. Yang orang berlaku. Tahu macam-macam ya perkara berita yang berlaku sama ada di dalam negara maupun di luar negara. Kita apa berlaku? Kan dah jadi satu
masalah. Itu yang cikgu katakan tadi. Yep. Kita kena membaca demi ilmu. Kalau kita tidak membaca, ibarat kata kita seperti katak di bawah tempurung. Baiklah, ada tak lagi orang lain, wajar tak golongan remaja seperti awak ni membaca? Cikgu bagi peluang ya. Dania dan Amna telah menambahkan bintang-bintang mereka. Amna berapa bintang cikgu yang dua kita juga berikan? Dua ya. Okey. Baik, ada murid yang lain untuk memberikan pandangan tersebut? Okey, Ilham ada, ada Adira ada. Okey, okay, kalau tak ada, bersedia menerima kekalahan. Baiklah ya. Jadi sebenarnya seperti yang kita kata tadi ya, membaca, membaca ni satu yang sangat penting. Malah dalam ya subjek, terutamanya subjek bahasa ya, bahasa Melayu, bahasa Inggeris, bahasa Cina, bahasa Tamil ya. Kita yang tu, empat bahasa tu yang paling utamalah. Sebab rakyat Malaysia kan berbilang kaum. Jadi aspek pembacaan memang diberi keutamaan. Jadi nak bekerja pun, kalau kita kurang membaca, bagaimana kita nak menyertai syarikat tersebut? Betul tu cikgu. Apa kata kita minta murid membuat rumusan ya, apa yang mereka telah pelajari pelajari pada hari ini ya. Cikgu nak tanya ya, tadi semua orang tunjuk lampu isyarat warna hijau yang merujuk mereka faham. Jadi, saya merah. So tak boleh jawab lah. Saya tak boleh jawab. Jadi kita tanya kawan-kawan kita ya. Okey, silakan. Siapa nak berikan? Mungkin dulu. Ilhan. Ya, silakan Ilhan. Baik, cikgu, rumusan saya untuk hari ini ialah saya dapat mengetahui dengan lebih jelas berkaitan dekat membaca kebangsaan dan aktiviti-aktiviti yang dijalankan semasa program dekat membaca kebangsaan. Bagus. Maksudnya tadi Ilhan ni dia tahu bahawa dia tahu tentang program dekat membaca kebangsaan dan aktiviti-aktiviti yang telah dijalankan. Seperti apa tadi? Pergi pesta buku, salah satu aktiviti yang dijalankan. Bagus ya Ilhan, tahniah. So, kita ada tiga lagi ya, remaja. Okey. Siapa nak? Okey, Nadira silakan. Silakan Nadira. Saya pula dapat mengetahui bahawa setiap anggota masyarakat perlu membaca demi ilmu dari umur seawal 4 tahun sehingga hayat dikandung badan. Bagus ya. Maksudnya sehingga kita menutup mata. Hayat dikandung badan. Maksudnya di sini membaca tu bukan saja terhad kepada murid-murid sekolah. Betul kan Nadira? Maksudnya membaca selagi kita boleh membaca. Selagi orang kata, apa orang kata, selagi itulah, walaupun kita dah warga emas, itu bukan halangan untuk kita tidak membaca. Kerana membaca ini ianya tidak mempunyai had kan, ataupun halangan. Selagi kita boleh baca, kita bacalah. Okey, seterusnya siapa? Okey, baiklah Amna silakan. Hari ini saya belajar bahawa proses pembacaan seseorang individu bermula sejak kecil lagi dan individu perlu membaca sepanjang hayat demi ilmu. Betul ya. Dan kita bagus Amna ya, membaca. Nampak sama je, walaupun kita tengok sama je dia punya konsep dia membaca demi ilmu. Selain untuk hiburan, untuk apa tadi? Nak salah satu terapi juga. Terapi jiwa. Nak hilangkan tekanan atau stres ya. Okey, kita ada seorang lagi yang belum berikan rumusan. Ya ke cikgu? Saya rasa semua dah lah cikgu. Belum cikgu. Saya cikgu. Ya. Silakan Adalia. Saya setuju dengan rakan-rakan saya cikgu. Okey. Seperti yang cikgu cakap tadi, kita tidak boleh menjadi seperti katak di bawah tempurung. Kita hendaklah membudayakan amalan membaca demi kesejahteraan hidup kita. Alright. Jadi itulah ya rumusan murid-murid kita pada hari ini ya, membaca demi ilmu, demi kesejahteraan, kesihatan ya. Membaca juga dapat menyihatkan minda kita sebenarnya, terapi seperti yang Akmal sebutkan tadi. Iya cikgu. Baik, saya pasti cikgu juga ingin berikan rumusan kan kepada murid-murid tentang bab yang kita telah pelajari ni cikgu. Daripada cikgu sendiri, silakan. Baiklah ya. Jadi hari ini sebenarnya murid-murid ya, kita belajar sesuatu ya, belajar sesuatu yang sangat penting dalam kehidupan kita, yang kadang-kadang masyarakat seolah-olah menganggap ya, membaca ini ialah sesuatu yang
tak perlu. Ha, jadi ada masyarakat dia suka menonton je, dia tak suka membaca. Tetapi sebenarnya kita kena membaca demi pengetahuan. Dari seawal usia 4 tahun, walaupun cikgu ni dah umur 50-an, orang kata dah nak bersara tak lama lagi, kena membaca kerana ilmu yang cikgu ada, cikgu nak kongsi dengan anak murid cikgu. Terima kasih cikgu. Jadi cikgu dah berada di penghujung pembelajaran kita pada hari ini. Akmal faham tak? Boleh tunjuk warna hijau dah? Dah cikgu. Ha, daripada merah bertukar berwarna hijau. Tapi cikgu, saya pasti sebelum cikgu ingin menyampaikan, ini dia ada dua rangkap pantun kan? Yeah. Ha, bagaimana prestasi keseluruhan daripada murid-murid cikgu ni cikgu? Okey. Pada keseluruhannya, prestasi mereka, cikgu dapati semua boleh memberi idea yang sangat bernas. Jadi cikgu meletakkan tahap pencapaian mereka pada tahap yang cemerlang. Iya, terima kasih juga diucapkan kepada murid-murid kita cikgu kan, yang mana mengambil bahagian dalam apa saja soalan yang cikgu berikan kepada mereka sepanjang kita punya mata pelajaran kali ini cikgu. Dan rumusan sekiranya ada guru-guru nak buat bahan rujukan itu, di mana cikgu Zainab? Sekiranya guru-guru hendak membuat rujukan ya, mereka boleh ya pergi ke Pelanta D5 KPM. Baik, terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada cikgu Zainab juga murid-murid kita yang cukup aktif, cukup pintar ini daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Utama Damansara 3, Petaling Jaya Selangor, dan tak lupa juga kepada jurubahasa isyarat kita iaitu Cikgu Saundra Devi. Jadi kita akan tutupkan Ham Dengar Atas kali ini dengan pantun daripada Cikgu Zainab dan juga Cikgu Akmal. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Silakan Cikgu. Baiklah ya. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada silap dan salah, janganlah Akmal simpan di dalam hati. Kalau ada sumur di ladang, boleh saya menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye-bye. Bye-bye.